Team. Team. Il tocco in What? Hmm. My turn? Yes. Yeah. You? What? Lien. Hong man eh? From on. Si. Siam. Kan helak ni. Kena arwah nak tunggu itu cepat lah. Ya, ini tu. Huh?
Huh? Mình mi mi đánh nhá. Ờ. Rồi xoáy, mình có đi. Yeah, in there.